beruang kitchen, beruang lapa kitchen. Aku pilih carbonara. Dia ada dia letak sikit beef pepperoni. Saya pilih beef pepperoni, dan juga saya pilih dan juga dia sekali ada mushroom, onion, mushroom dengan onion tak silap saya . Okey, so saya nak rasa. Okey, right, ni dia carbonara. Saya pilih carbonara dia. Alright, carbonara, tengok dia. Sangat creamy je, tengok dia punya sos. Tengok dia punya sos ya. Sorry, sorry. Okay, tengok. Very creamy ya, creamy dia. Kita rasa dulu sebenarnya. Wow, very creamy. Dia juga letak ada letak pedas, tapi saya recommend pedas sikit. Kalau tak nak rasa pedas pun boleh juga. Layan, nelayan. Ini melayan gila betul. Apa? Spaghetti carbonara daripada Brown Kitchen. Dia juga ada aglio olio dan juga bolognese. Termasuk dia ada yang side tu, dia ada meatball. Kau boleh beli meatball pun boleh. Kalau nak campur dengan meatball pun boleh. Okay. Harga dia RM12. RM12 bagi saya not bad, berbaloi. Harga, taste dia. Harga, taste dia memang sama. Memang terbaik. Dia juga ada, korang boleh pilih sama ada korang pilih nak pilih ayam, pepperoni ayam, pepperoni daging, seafood pun boleh. Kalau tak nak apa-apa pun boleh. Wow. Beruang cik, sorry, Beruang Kitchen memang layan. Memang terbaik. Kalau korang nak, kalau korang nak cuba apa, Beruang Kitchen ni, okay, kau boleh pergi. Dia kat sebelah Quick Financial Bank, dekat Taman Melati rasanya. Tak silap Taman Melati, dekat dengan Giant, dekat dengan Giant, Taman Melati tak silap saya. Eh, sorry, silap, apa, Giant kat sebelah Giant, apa, Taman Permata kat Ulu Kelang. Bukan Taman Melati ya, bukan Taman Melati, dekat apa, kat dekat dengan Giant Ulu Kelang, bersebelahan dengan Kuwait Financial. Kuwait Financial, okey, bukan dekat taman, bukan dekat Taman Melati ya. Dekat dengan
kawasan parking. Di luar parking iaitu Giant Superstore Ulu Klang. Kat Taman Permata, okey, Taman Permata. Alright. Kau kena cuba ni. Memang layan, memang layan apa spaghetti ni. Memang sangat creamy, memang puas hati. Tengok. Memang sangat creamy dan puas hati. Alright. Memang ada pedas sebab saya recommend pedas sikit je. Alright. Kalau nak pedas sangat pun boleh, itu tu pulang pada pada kamu semualah. Okay. So saya bagi 8, sorry. So saya bagi rating dia 8 per 10. Okay. Carbonara Taman Permata, Carbonara Taman Permata di Beruang, sorry, Carbonara Beruang Kitchen di Taman Permata kat sebelah Giant, Giant Ulu Kelam, memang terbaik. Memang terbaik gila. Memang sangat puas hati. Okay. Kita jumpa pada next video akan datang. Alright. So, saya nak makan dulu. Kita jumpa lagi. Bye-bye.